Uh, 627 Bukhari Muslim Wahid wa Arba'ina Wahid wa Arba'ina wa Sabi'mi'a 741 An Masruq ini bermasruq Ini tabi'in eh Qala beliau berkata Sa'al Aisyah ta Aku tanya Aisyah Soalan dua Soalan pertama dia Sa'al Aisyah ta Aku tanya Aisyah an amali Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ini amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa maka berkata Aisyah tu kana yuhibbu daima dahunya baginda suka untuk berterusan maksud dia apa yang nabi buat akan secara berterusan sebab kan nabi sebutkan dalam hadis kita baca hari tu habul amali Allah adwa muha wa in qalla so, jadi maksud dia dia tanya Aisyah macam mana dahulu apa amalan Nabi kan Lalu Aisyah kata Dia suka buat benda berterusan lah ha, Tapi lepas tu dia betulkan betul lagi Kau lah Kata Masruq Kultu ayuhinin khaniyusalli Pada waktu manakah dia solat ha, Lebih spesifik Kalau sebut kata berterusan Berterusan Tapi ha, dia spesifikkan soalan Ini macam tu lah Dalil macam mana Kita kata Belajarnya tabi'in daripada para sahabat Sebenarnya so, tanya soalan tu ha, Maksudnya dia nak spesifik jawapan Spesifik soalan Ha, yang tanya soalan tu tunggu. Kenapa tak bagi jawapan yang betul? Soalan mula-mula tadi tu soalan berbunyi macam mana ke amalan Rasulullah? Jawapannya sentiasa berterusan lah. Lepas bila kita dua dia tanya, pada waktu manakah baginda akan solat? Ha, baru betul. Dia nak tahu apa. Pasal nanti riwayat Bukhari nanti jumlah. Yang ini berkenaan dengan masa. Fakalat, maka berkata Aisyah tu, kana idha as sarikha Qama fa Dahulu ni, bila bagi nama dengar as-sariqa, As ni semua apa syarah hadis kata koko ayam. Jerit pemekik atau penjerit yang ini ayam. Ayam berkokok. Ayam berkokok. Ini antara dalil bahawa zaman Nabi ayam ada. memang <laughs> sebenarnya ada dalam Fasad Bidawud. Nabi makan ayam ada. Tapi setakat ni Alhamdulillah tak ada orang. Jual ayam kata Rasulullah makan ayam Dan jadikan sunnah Tak betul Dengan realiti ni tu Entahlah ha, geng-geng apa Darsa ke Kalau baca hadis tu Mau dia Dia, dia, dia tampal dekat depan kedai dia dan Rasulullah SAW makan ayam eh? Rasulullah makan ayam Ayam tu wujud Dan di antara sebutan Kita, kita tahu benda ni Bila Nabi Rasulullah SAW pernah Melarang Kita mencela Ayam Yang berkokok Kerana dia melihat Malaikat Ha, so menunjukkan bahawa ayam tu ada. Dan ayam berkokok tu ada. Tapi jangan pula kata, tak boleh ayam lagi, tak sunnah. Ya benar Nabi tak ada galakkan. tu tidak wujud. Hadis yang datang mengenai ayam jantan putih uh, adalah malaikat punya kawan dan sebagainya. Semua sekali tu hadis tu palsu. Tak ada yang sahih. Ada geng-geng tu. Geng-geng yang -geng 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 datang minum liur untuk guru. Dia uh, kata, uh, ni apa ayam putih. Dia pegang ayam putih. Tahu oh, masalah. Pada nah, tapi tapi ayam jadi indikator. Normally ayam ni dia akan berkokok sama ada separuh malam atau sepertiga kedua malam. Macam mengejutkan orang. Saya perhatikan sebenarnya kalau kita perhatikan memang uh, separuh setengah orang, setengah orang. Eh? Dia punya binatang dia bela tu dia timing dia dia berbunyi tu ada ada clock. Macam saya belajar yang dulu kan. Kau tiga pagi dia azan. Eh, dia bukan dia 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 berkokok. Ada sekali tu saya ingat a uh, pangkat pak saudara kepada bapa saya lah. Dia pergi burung terkoko. Burung tu akan bunyi setiap tiga jam. Setiap tiga jam dia bunyi. Setiap jam dia bunyi. Betul? Ha, lepas tu nanti subuh. Ha. Ha, memang, memang, ada timing dia. So, bag, bag, baguslah bela untuk jadikan kita sedar ayam tu ni. Tapi masalah juga ada masyarakat Melayu kita, Islam kita ni lain. Fahaman dia. Ni Pak Mertua saya izinkan saya cerita. Sebab dia, dia kata, tak apa. saya kata cerita. Dia kata tak apa, hang cerita. Cerita dia, kan rupanya orang Melayu kita ni ada fahaman. Kalau sekiranya uh, ada orang meninggal, Dalam rumah kita, Lepas tu ada keluarga keluarga kita meninggal. Lepas tu malam tu ayam ke binatang ternakan kita bising. Itik ke angsa ke ayam bising. Ia tanda bahawa tuan rumah tu sedang diseksa di kubur. Saya perasan waktu hari yang mak mentua saya meninggal. Saya tengok bapak semuka bila tengok bunyi ayam kat luar rumah. Bising. Saya tengok muka pak mentua saya berubah. Saya macam tak faham saya diam aku tak tahu. Kita duduk sembang tapi dia macam muka berubah. Besok paginya mesti keluar dah rumah. Pak mentu saya datang dekat saya. Dia kata, "Hei, Li. Ayam bising malam tadi." Sebab apa? Dia kutlah saya akan cerita apa apa yang saya dia cakap. Saya tunjuk depan dia. Apa nampak tu anak itik tu? Anak itik tu dia panjat tebing batu, dia jatuh, itik tu bising, ayam bising. Apa nampak tu? Tengoklah lebih betul daripada depan mata kami. Itu, anak itik dia jatuh. Jatuh je dia. Cik, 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 cik. Lepas tu, mak dia bising. Ayam pun bising. Itu apa? Dah, abang, pun tu saya kata, apa ingatkan mak hang kena kek seksa dalam kubur. Malam tadi abang baca Quran Baca panjang dia kata. Nah, <laughs> ini mana oh, masyarakat Islam kita ada kepercayaan macam tu. Ha, ada tambahan. Tak tahu siapa pengajar. Ha, tapi memang ada separuh kefahaman masyarakat. Macam saya punya family tu, keluarga saya. Ayam kokok kat rumah tu minta tuan rumah mati. Ha, tu, itu fahaman. Saya, sampai saya elastik ayam saya bela untuk bagi diam. Ketika maghrib, rumah saya punya ayam takkan kokok. Ketika maghrib. Di panjat pokok tu saya tunggu ni elastik. Elastik dengan bawang. Saya elastik bagi diam. Jadi ayam kat rumah saya memang diam. Dia takkan bunyi, takkan berkokok dia. Oh, puk, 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 kena. Tak ada, tak berkokok lepas tu. Macam tu sekali. Sebab bapak, -bapak saya kata kalau dia bunyi aku sembelih. <laughs> arwah bapak saya, rahimahullah, dia tanda shelly sikit. Kuk potong kuku dalam rumah, malam tak boleh. Seruling, tak pernah bunyi kat rumah. Recorder tu waktu kita sekolah, rendah. Kan ada recorder kan? Saya tak pernah beli. Cikgu denda macam-macam sebab tak tahu je. Memang cikgu marah gila dengan saya. Tengok tu saya boleh panggil-panggil datang kelas je. Nak main te -te, te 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 Muka saya tak ada. Tak ada, tak ada recorder. Recorder tu jual kat kedai. Bersepah je. Tak beli-beli. Saya -beli. tahu bapak saya marah. Saya tak beli ya? Janganlah. Ha, nah, maghrib janganlah pergi TV menyala. Dia semua dia ada pantang-pantang larang orang <laughs> tua kan. Ha, bapak saya dia, dia traditionalist. Bapak, bapak macam ni. Ha, masalah tadi. Masalah apa? Ayam kok. Tapi macam tu lah. Ayam kokok tadi macam Nabi SAW. Bila Aisyah kata. Iza sami'a as-sarikha. Bila Nabi dengar ayam berkokok. As-sarikha maksud dia jerit. as, as yang menjerit. Yang menjerit tu maksud dia ayam lah. Ayam pada waktu berkenaan. Sama ada separuh malam. Atau itulah, Sepertiga malam. Ha, maka. Qama oh, fasallah baginda bangun dan lalu baginda solat. Itu cara Nabi SAW. Bangun, Ha, mungkin Allah Alam ketika itu mereka pun mungkin orang Arab kan saya katakan jam tak ada. Jam tak ada kan? So macam mana tentukan sepertiga awal malam, separuh malam, mungkin berdasar pada binatang-binatang ni. Ha, Sengah-sengah orang Melayu kita, contoh macam bila bila kita pergi apa, kampung, kalau siapa perasan, dia ada panggil helang siwah. Dia pagi pukul 9, dia akan terbang, awak nampak colour dia. Tengah hari dia terbang tinggi gila. Awak tak nampak? Kam pukul tiga kan dia terbang, awak nampak dia balik. Kala, awak boleh nampak kala dia. Ha, dia akan terbang ha, tiga, pukul sembilan, dua belas, tiga. hari macam tu. So, kalau dia pusing eh, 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 ke atas tu kan, awak boleh tahu jam. Masih masa dulu mungkin dong pakai macam tu. Tapi orang Arab ada jam. Macam kita kata kan, hari tu kes Jumaat, kan kadang berkata siapa jam, pergi pada jam pertama, Jam kedua, jam ketiga, jam pertama seperti uh, korban seekor si unta. Jam kedua seperti korban seekor si lembu. Jam ketiga pukul sembilan seperti korban seekor si kambing. Jam ke, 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 ke sepuluh agak uh, jam benar jam, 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 jam ke, keempat seperti korban kan uh, kelima seperti korban seekor si ayam. Jam kelima agak ke, keempat lima seperti sebiji telur. Tambah sejam lagi dua belas masuk zuhur. Ha, itu kaedah yang sebenarnya banyak orang tak tahu. Jadi kaedah macam ni kan. Nabi SAW, binatang tadi jadi indikator untuk bagi bangun. Untuk bangun, solat. Okay. Okay. Uh, Warawal Bukhari, Imam Bukhari ruwaikan anhu daripada Masruq juga. Qala, berkata Masruq, Sa'al tu Aisyah ta. Aku tanya Aisyah. An salati rasulillah bin Lail. Mengenai solat Rasulullah pada waktu malam. Fakalat, maka berkata Aisyah tu, sabun wa tis'un wa ihda asyarata. Ya, sama ada tujuh, sembilan, sebelas. Siwa rakaatai fajri. Selain daripada rokaat fajar. Ha, tak termasuk dengan rakaat kan? fajar. Mana sama ada kadang-kadang Nabi solat tujuh, sembilan, kadang-kadang sebelas. Itu ha, tu tunjukkan bahawa jumlah tadi boleh ber, tukar-tukar. Ha, berdasar kepada kecergasan, letih badan kita, darat tak darat. Dia sentiasa dalam keadaan terbuka untuk kita solat dengan cara sedemikian. Okay. Okay. Ini masih uh, lagi berkenaan dengan cara solat malam Nabi daripada Aisyarat Wan Ha. Eh. wa niya, sama sitimia, 628 Bukhari Muslim, tis atawa basalatina wa sabimia, 739 An Abi Ishaq, daripada Abu Ishaq, dari Ni okay, lah, qala boleh berkata Sa'altul Aswada Ibnu Yazid. Aku tanya Aswad bin Yazid, amma haddathathu tu mengenai apa yang diceritakan kepada dia oleh Aisyah an salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mengenai solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. tengok kesungguhan para tabi'in nak belajar dari para sahabat, belajar daripada, dari tabi'in yang belajar dengan sahabat. Ya, tabi'in belajar daripada tabi'in yang belajar sahabat. Ha, dia sentiasa macam tu. Dia tidak ada rasa apa segan untuk bertanya. Dia sentiasa nak faham, dia tanya. Faham, tanya. Okey, lalu dia kata apa? Aisyah jawab kepada Aswad bin Yazid. Qalats berkata Aisyah tu, Qana yanamu awal al-layli. Bagi dia dahulu akan tidur pada awal malam. Yang ini lepas isyak, Nabi akan tidur. Wa yuhyi akhirahu dan mengenakan hidupkan akhir malam. Kadang-kadang separuh malam. Ya, berdasarkan pada masalah ayam bangun sampai pukul apalah. Ayam tu kokok, ada yang akan bangun. Okay. Tumma inkana lahu hajatun ila ahlihi qadha hajatahu. Kemudian jika ada bagi baginda sebarang hajat kepada isteri baginda, baginda akan tunaikan hajat baginda. Maksudnya kalau dia kata nak buat hubungan dengan isteri intimasi ke apa, dia akan buatlah hubungan dengan isteri dia. Kemudian, Tumma yanamu baginda akan tidur. Faidah kana indan nida il awali. Lalu ketika seruan azan yang pertama, Ini dah awal. Kita nak tahu bahawa Nabi saw dahulu muazin pagi dia ada dua orang. Ha, seorang azan waktu sebelum daripada fajar. Ketika fajar kadib, seorang lagi azan ketika fajar sodik. Ada ha, kedua tu yang macam dalam hadis uh, tentang Ramadan kan Nabi kata inna bilal yu'adhdhin bil bilail, so, bilal azan waktu malam fakulu washrabu makan minum teruskan makan minum. Wa iza adana ibnu ummi maktum fa umsiku bila ibnu maktum yang azan berhenti. Jangan makan dah. so basically kat situ kita faham bahawa ini pun sama. Jadi Nabi Oussalam akan tidur kat rumah isteri dia, kemudian uh, kalau di hubungan buat hubungan, betul tidur, kemudian dia akan akan bila bila azan pertama saja. Okay, qul berkata Aisyah tu wasabah bagi dia melompat menerkam Bangun dengan cepat. Dan dari riwayat Muslim dia kata uh, kata uh, Aswad bin Yazid dia kata apa? La wala wallahi ma qalat qama. Tidak demi Allah, tidak Aisyah kata bangun. Dia kata Aisyah, Nabi melompat atau menerkam. Dia, mana bangun dengan segera? Sebaik azan tu bunyi ya Nabi akan wasaba. Wasaba ni maksud dia menerkam. Menerkam. Ha, dia bukan bangun dengan perlahan-lahan tak. Qama tu mungkin Regang tak? Nabi bangun dengan cepat. Nabi bangun dengan cepat. Fa'afadu alaihi ilma. Lalu baginda akan siramkan, curahkan ke atas diri baginda air. Ini kalau baginda nak mandilah. Wala wallahi maqalas iqtasala. Kata Aswad bin Yazid. Dan tidak demi Allah, tidak berkata Aisyah baginda mandi. Dia sebut kalimah baginda, tuang ke atas diri baginda air. Wa ana'alamu maturidu dan Aswad bin Yazid kata, aku tahu apa ini yang Aisyah nak. Bila kata Nabi siram kat atas diri baginda air, maksud dia baginda mandilah. Ha, tapi tapi tak guna kalimah mandi. Baginda Aisyah siram ke atas diri apa Nabi siram ke atas diri baginda air. Wa illam yakun junuban. Kalau baginda tak junub, okay, pada malam berkenaan, tawaddu'u wudu'u rajuli solati. Baginda akan berwuduk dengan wuduk baginda untuk seorang lelaki bagi solat. Kalau baginda junub, baginda akan mandi. Kalau tidak, baginda akan uduk saja. Tumma salla raka'ataini, kena baginda akan salat dua raka'at. Ya. Yeah. Lafaz Bukhari lafaz Bukhari fa in kana bihi hajatun ni pada atas ya. Eh? dan jika baginda ketika lepas bangun tidur tu tengah tidur awal malam baginda ada ke sebarang hajat itu kepada isteri dia ia tasala baginda akan mandi wa illa tawaddoa jika tidak nabi akan berwuduk wa kharaja dan keluar Ha, kalau anda kata ada keperluan, dia akan uh, apa hubungan isteri dan kemudian nanti dia mandi. Kalau tidak, dia akan wuduk saja dan keluar. Wuduk saja dan keluar. Ha, so, yang terdalil bahawa sebenarnya, kalau orang tersebut tak junub, dia terus dia pergi solat dengan keadaan badan dia dah bersih daripada tak ada najis, dia pergi lah. Banyak orang, jangan kan, kau mandi dulu. Biar segar kan, tak ada. Nabi wuduk saja dan memadai. Okay? Baik.